Untuk pagi ini saya tak ada nak tafsir surah surah An-Nur. Nah, cuma hari ini sebagai wida kepada Ramadan lah, amla Ramadan, karena satu minggu akhir. Nah, saya nak nak hubung cerita yang kita ambil kemarin itu ayat ayat apa nama ni dalam surah Al-Ahzab. Nah, sebagai satu tua ciwat faham samri. Dan juga kemarin dalam khutbah Jumaat tu kita ambil ayat dalam surah tu Al-Imran. Dan hari ini saya nak juga ambil ayat-ayat lain, ayat-ayat lain untuk jadi ayat kata tua ciwat faham samri. Allah Ta'ala bagi kita boleh baiki diri kita tu untuk sampai kepada syurga dan selamat daripada azab neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Dan insya-Allah kita tengok sebagai apa nama ni baca ayat tilawahnya, kita tengok ayat hari ni pagi ni kita tengok ayat 132 daripada surah Al Imran. Nah, surah 132 daripada surah Al Imran sampai ke 130 ni. Nah, lepas tu saya nak we kita tengok sekali dengan tu selalu dah ayat hak sebagai jadi tua ciwat paham sabrit kita insyaAllah dalam surah Al-Mu'minun, dalam surah Al-Furqan insyaAllah ta'ala. Dan insyaAllah kalau kita ambil sebagai tilawah tu mula hari ininya 132 hingga 130 nah daripada surah tu Al-Imran. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان سورة آل عمران آية 132 hingga 136 إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء الذين ينفقون في السراء والضراء
والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاء من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين الحمد لله اللهم تقبل منا يا الله إنك أنت السميع العليم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم Syukur dan puji kita kepada Allah. Allahumma lakal hamdu wa lakal syukur. Senantiasa kita hamba ni wajib kita syukur, wajib kita terima kasih. Dan senantiasa kita memuji Allah Subhanahu wa taala di atas segala nikmat. Allah Taala kurniakan nikmat yang banyak. Tidak terhingga nikmatnya, masya Allah. Allah Taala beri peluang kepada kita dapat hidup di bulan Ramadan al-Mubarak, satu bulan yang kita anggap menjadi sekolah besar, madrasah Ramadan, sekolah Ramadan untuk mendidikkan kita menjadi orang yang takwa, takut ke Allah Taala. Masya Allah. Baru-baru ni kita tu Zakarah, kata lagu mana kita nak buat persiapan nak sambut Ramadan. Sampai sekarang kita duduk di hujung Ramadan. Kita akan berpisah daripada Ramadan ataupun Ramadan akan berpisah daripada kita. Ya Allah. Maka mari pagi ini kita ambil
beberapa ayat untuk kita tadabbur insya-Allah. Sebagai apa nama ni, kita ambil pengajaran daripada latihan, daripada tarbiyah, daripada didikan Ramadan ni. Bila kita tadabbur ayat Allah, ayat Allah yang Allah Taala buat turun di bulan Ramadan ni, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان نقرأ هدى للمتقين قرأ الله تعالى kata هدى للناس itu قرأ هدى للمتقين petunjuk kepada orang takut Allah هدى للناس petunjuk kepada manusia itu قرأ Quran ini tanam bawa manusia nak pergi ke mana, nak pergi ke syurga, nak pergi ke syurga, nak buat hidup manusia betul di atas dunia ni untuk jadi ahli syurga. Subhanallah. Nah, kita ambil kata Allah Ta'ala ni nak way kita mudah hidup di atas dunia ni kena tu Tuhan bagi kula senak sifat-sifat orang-orang jaya. Kita bolehlah anggap sifat saat ini sebagai tua ciwat kita untuk nak pragmen diri kita ni, kata balah ni kulasna orang-orang jaya pen kulasna an pengpresung pen tua ciwat untuk kita top tuan, untuk kita pragmen kata ciwik kita ni kalau boleh jalan lagu ni dengan rahmat Allah, dengan izin Allah, kita akan termasuk daripada orang Allah Ta'ala ambil tak? Allah Ta'ala wirahmat kita boleh teluh ke dalam syurga Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itu yang mari daripada muttaqin, lepas tu nak pergi balasan pada syurga, selamat pada neraka. Nak pergi syurga tu kena lepas daripada apa nama nak pergi syurga tu, kena dapat keampunan Allah, dapat minta Allah, dapat redha Allah. Masya-Allah. Jadi ayat yang kita baca saat ini sebahagian daripadanya Allah Ta'ala wayak kuna sombat banda kulasna kong banda ku muttaqin. Orang nak masuk surga ni muttaqin, orang hak derapkan apa yang tuh ja Allah, orang hak derapkan kuam poh pratai ja Allah, leko kau susuan leko rot pun jangkan lungtut Allah Ta'ala selamat daripada azab neraka. Itu orang muttaqin. Jadi kita baca ayat ini dalam surah Al Imran tu. Ayat 132 hingga siapa apa nama ni? 136 tu. Tengok tu start mula Tuhan tu cencuan kita, Tuhan seru kita kepada dua perkara. Satunya maghfirah, yang keduanya syurga. Tuhan nak bawa kita ke situ. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, itu kan cencuan Allah. Segeralah kamu pergi pada apa? Maghfirah, keampunan daripada Tuhan. Lepas tu wajannat, wajannatin, sini mari wajannatin dan surga. Arduhas samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin, ya Allah Ta'ala sedia saat ini kepada siapa dia sowan saat ini surga ni. Allah Ta'ala teriam aika bandapu yang kering tu Allah, orang takut. Takut ni proses daripada tarbiyah Ramadan. Di antaranya waktu ayat kata kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun, maknanya melalui madrasah, melalui rongrian Ramadan ti pun pelit ianya nak pelik tu baik bau muttaqin. Bau tu yang kering tu Allah. Bahkan tua ciwat orang takut kepada Allah Ta'ala Allah mana? Ni ni ke tua ciwat kompu yang kering. Tengok, kita tengok bangsuan. Lepas tu ya supaya kita tengok di tempat-tempat lain pun balas ni lah sifat dia. Tengok mula-mula sekalinya
الذين ينفقون في السراء والضراء يا الله siapa dia ni oleh mula-mula tua jiwa mula-mula alladzina yunfiquna fis sarai wad dharra paham lagi waya oge lanyo infak lanyo infak nai huntang ke Allah infak nai sing de ben kuang di belanja uto belanja untuk diri belanja untuk keluarga belanja kepada orang yang susah masakin belanja untuk aitam belanja untuk fisabilillah banyak masuk belanja belaka tu yungfiqun yungfiqun ani pindang naik kulas nak kongpu yang kering kena belanja supaya ada awal surah Baqarah wa mimma razaqnahum yungfiqun saya tak ringan semaya aja tak lah alladzina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun kita kena ambil bahasa Quran tu sub Quran dan yunfiqun ini pun yunfiqun kita ambil sub dia tu mah tu yunfiqun amalan dia nya infak infak belanja tu ya Allah hatu belanja ni fi sarra wa dharra sarra tu masa senang dharra tu susah sikit tapi wajai kalau pesan belanja tu ada wajai belanja lah Ramadan dia didik menang ni masalah belanja ni alhamdulillah waktu Nabi kata sedekah Ramadan tu besar kan kan sedekah ni Ramadan dia jingjai Nabi pun ya tunjuk yang itu tarbiyah Nabi Nabi tu Allah Allah Nabi Allah kerana ajwadan nas orang yang paling bawah sekali terutamanya Ramadan Nabi tu bawah dah ya Ramadan kau tambah bawah lagi terutamanya ada hubung kait dengan Kro'el tu oleh dia yang Kro'el yang Jibro'el mari tukun Jibro'el mari temu dengan Nabi Muhammad kena nak malam mari Kro'el dengan Nabi Muhammad tu kau bertambah waktu jadi Nabi tu wajah dia tu Jud dia panggil hati bawah, hati ruah jud ni bukan saja infak aja akhlak pesen jud akhlak pesen jud pasal rata jud makna bawah, murah hati hati besar dia panggil masuk bih, masuk dengarkan katakan tiba-tiba dua senyum manis tolong orang belanja harta masuk atau jud yung fikuna fi sarra'i wa dharra wal kadhimin al-ghayb kita tengok sasa wal kadhimin al-ghayb ni ya Allah orang boleh menahan daripada marah Allah marah marah ini marah nak murih nak murih tu tapi orang takwa ni yang boleh beri boleh beri kadhimin al-ghayb ni mana kata kecil bahasa mudah-mudah boleh beri lah beri makan taruh jadi punuh dengan sebab marahnya mari marah tu marah biasa marah ni mari nak marah tapi kata kuat ya berik boleh kazimin al-ghaib bahas tarbiyah nak boleh berik marah ni di antaranya tarbiyah puasa apa lah kan oprom khon kan tersin ot ni lah ke oprom hai kita ni sama ti carang nak paham perodai kan Nabi aja kata hari puasamu tu fala apa Nabi kata fala yarfus wala yaskhaf wa in qatalahu aw sabbahu aw syatamahu falyakul inni sa'im itu tarbiyah puasa Nabi kata puyah hari puasamu tu jangan elok baikkan jangan elok marah jangan elok nahan kecek lerah kalau ada orang mari maki pering mari dok menyokoh mari menyerang mu mu ya ta inni saim aku puasa aku puasa jan puasa na jan puasa jan puasa ni put cat-cat le put jan puasa
Oyak pada orang hok mari tu. Buh dah dengar kita, puan nak marah mari sinar itu. Jangan puasa nak, jangan puasa. Nabi suruh oyak dua kali. Inni sha'im, inni sha'im. Put balik, jangan puasa. Boleh lagu tu. Ternyata tak ada kecek gerah itu tapi oyak tu. Saya puasa. Oyak leh hati. Ah tu. Setengah ulama kata kalau puasa hok wajib ni oyak derah tak apa. Karena dia tahu dah kata kita puasa. Inni sha'im ku puasa. Kalau puasa hok sunat ai tak tahu tu. Tu terantuk kata aku puasa. Ku puasa. Pinkan terantuk eng takut kita tu bayi mi pertikam perangai hok tak juruh, perangai hok tak jenis tu jadi wuam, jadi kupuh kampuh, jadi orang panggil nak talk club dengan perangai orang tak cidi. Subhanallah. Itu panggil wal kazimin al-ghaib. Ya Allah, mana lagi ni boleh hoyak sedak ah? Kau tak ada apa ni, boleh hoyak sedak. Tapi kau mari kepek tak ada nak kira. Ya nak buat lok ku ha tak ada. Kau mari tengah-tengah tak ada nak kira, tak ada nak kamu kata. Aku ni hoyak tak aku puasa tak ada. Ya mari buang marah. Hatu wal kazimin al-ghaib. Ya Allah. Wal afina anin nas waktu tinggi lagi. Afin anin nas ni hai apa? Saat ni nah yang marah boleh jadi tak matilah dek kita sekali. Ada waktu habis waktu. Ubah maaf. Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah Taala kasih pada orang yang buat baik. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم. Ini apa ni? Kalau sunat ni ni orang kalau buat benda tak molek, buat fahisyah ataupun buat zalim ke diri sendiri, ya ingat ke Allah. Zakarullah ni mana ingat ke Allah. Buat ingat Tuhan. Buat ingat Tuhan, fastaghfiru minta ampun li dzunubihim terhadap dosa-dosa mereka. Salah ada-ada ni ada. Silap ada, salah ada. Tapi terutamanya apabila orang peringat waktu dia tu orang meletak Allah merai. Amba ni salah dah ni. Tak betul lah ni. Ingat. Buat ingat salah ah. Astagfirullah. Atu mana fastaghfiru li dzunubihim. Astagfirullahal azim wa atubu ilaih. Astagfirullahal azim wa atubu ilaih. Salah dah hamba ni. Lepas ada zakarullah, fastaghfiru li dzunubihim. Wa man yaghfiru dzunuba illa Allah, ya yakin kata. Tak ada yang boleh ampun dosa selain daripada Allah. Mai mikaiti apa itu dai nak jokwin Allah. Ya bukti mana? Wa man yaghfiru dzunuba illa Allah. Masalah dosa ni pelik dosa ni. Kau ana Nabi kata, kalau buat ada satu hadis Nabi kata, kalau buatmu tak dosa Tuhan bagi orang lain pula. Mari buat dosa. Bahaya ni tak apa dengan Tuhan. Tuhan nanti nak maaf. Ha tu pelik eh. Jadi mana tu orang buat salah ni yang boleh cari peluang masuk surga, peluang Tuhan kasih melalui salah dia tu apabila jadi orang taubat. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Yang boleh masuk cong-cong Tuhan kasih lagi. Pan gapo? Pankan taubat tua. Taubat tua ni lah yang mi kuampit. Innallaha yuhibbu Allah Taala sungrak at-tawwabin banda putih taubat tua. Lu ketut taubat tua tu Allah. Salah, mau salah, mau dosa. Tapi hari ini amo kelab ni kelab tua dah. Fastaghfiru li dzunubihim. Wa man yaghfiru dzunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu. Ya tak ada degil lah, tak ada buat. Aku nak buat dosa aku. Tak selpah, tak selpelakah. Okey, wa lam yusirru tak degil. Ya tak ya pelakah. Hum ya'lam. Jadi mari saat ni tu. Nah, tempat cuknya Allah Taala nak wizan ni.
ulaika jazaohum maghfiratum min rabbihim. Tadi tu hajan cuana ulang-ulang. Wasari'u ila maghfiratim min rabbikum. Bodia waktu ciwa ni tu hayat. Ulaika jazaohum maghfiratum min rabbihim. Mereka ini adalah orang yang dapat keampunan daripada Tuhan. Tuhan we sungguh maghfirah. Ingat dia maghfirah. Wa jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa ni'ma ajrul 'amilin. Allah, boleh maghfirah, boleh syurga. Nak syurga kena maghfirah dulu. Tuhan ampai boleh jannat syurga sawan. Lepas tu ada di bawah tu sungai-sungai ada lain, al-anhar tajri min tahti al-anhar. Ni pa pom sawan lah. Tuhan tak bisa tengok syurga. Hak kita duk cerita tu tak kena lagi dengan hak Tuhan tu lebih lagi tu. Hak ni dengar Tuhan ayat al-Quran. Mata tak pernah tengok. Tapi waktu hewi itu jengjang lagi. Wa ni'ma ajrul 'amili, Tuhan kata itu apa nama ni? Sebaik-baik balasan kepada orang yang bekerja. Al-'amilin mana orang yang bekerja. Masya-Allah. Nak tengok. Itu dalam surah Al-Imran. Saya nak klik kepada hak kemarin, hak kita ambil kemarin. Surah Ahzab tu. Tak ada nak baca sosok dah. Nah, Ahzab mari kita baca tu. Akhir sekali tu saya kata kena a'addallahu. Ah, dia ingat mari. Allah Taala sediakan kepada orang-orang yang ada tua ciwat 10 perkara tu deh. Dalam surah Ahzab tu 10 perkara mari tua ciwat puang samrit. Tuhan sebut pada akhir surah Ahzab tu kata Allah Taala sediakan kepada mereka itu maghfirah dan juga pahala yang besar. Masya-Allah. A'addallahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Nah, untuk ibu-ibu ayah-ayah kalau dok ikut selang arah ni kita sud. Hari ni kita sud. Itu live sud ni. Tengok dah dalam surah Ahzab ayat 35 tu. Innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat was shadiqina was shadiqat والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Sepuluh dah. Islam, iman, kunut, orang beribadat kepada Allah, sadiqin orang benar sesat, sabirin orang sabar, khashi'in orang khashu', al mutasaddiqin orang sedekah, tadi sedekah, as-saimin orang puasa, al hafizina furujahum orang jaga faraj, jaga kemaluan awal waqit, jaga dia. Lepas tu azzakirin Allah kasira, dan orang ingat Allah Taala banyak-banyak. Tu hai capo dah dah. Pet chai pet jing sekali.
tang sampai tu ada misit untuk nak kejar, untuk nak rebut sama supaya misit tahu kan. Nah, nak rebut syurga di sudut nak boleh ke ampun dengan rangwan tijinjai ni supaya jantan tino laki perempuan supaya boleh buat. Ingat dah kata pahok sekalinya Allah Ta'ala sedianya maghfiratan wa ajran azimah. Ingatlah ini ya buat al-muflihun, dia panggil buat al apa nama ni al-faizun fawzan azimah. Ini ya laka ni apa nama ni kuam samrit tijing jai. Nah, iaitu syurga selamat daripada neraka. Belum ada tu kena dapat redha Allah dan dapat keampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Ingat ni tua ciwak laka ni, dak boleh mai kat tu. Buat zikir Tuhan, buat sedekah, buat sabar, buat khusyuk, buat beribadat ke Allah. Ingat wala tu tua ciwak. Masuk laka supaya tu. Ngot tu hawaya. Tapi isi tu nah tu supaya. Kon dia kan lah. Semua tu muttaqun. Masya-Allah. Ya Allah. Lepas tu surah Al-Furqan kita baca dalam semaya ni. Waktu tu yang panggil dengan nama wa ibadur rahman. Waktu tu yang panggil dengan nama ibadur rahman. Ya dah. Tu yang panggil muttaqin. Wadah ni tak muttaqin. Tuhan panggil ibadur rahman wa ibadur rahman alladzina yamshuna 'alal ardi hauna. Ya ibadur rahman ini 63 daripada suratul furqan. Ingat dah. Ha tu molek ibu-ibu ayah-ayah dok tengok live show tu. Ano. Eh gi baca tengok. Ini tua ciwat 63 daripada suratul furqan. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Allah kali. Apa ni ayat nak kulasanya? يمشون على الأرض هونا ni orang bergalu, orang lemah-lemah, orang tawadhu. Atur dia kulas nak ya tu. Orang nak nong, orang tonton, orang tak tunjuk orang uat. Ha tu bukan. Bukan dah. Biasanya megah takabur ke. Yamshuna 'alal ardi hauna. Galuh ya lemah-lemah tawadhu. Ni kulas nak kampu yang kering. Wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Apabila ada orang tu yang panggil orang jahil. Orang jahil mari buat tadi dah mari duk mai bunga hak tadi hak Nabi kata terlalu membuasa pun yang kita lawai ya. Mu kena ayat temu buasa. Orang hak tak itu yang mari pun mati yo bahaya. Cina bang itu. Oh, tapi buat Ibadur Rahman kata kena. Qalu salama tu kampun. Kampun ruah pertikam kantop tu kelam tu duit salama. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. Allah malek malek kelangkeun cebab kelangkeun khofu yang kering ibadur rahman ni sujudan wa qiyaman. Sujud lagi pula qiyam tu amal semaya malek. Ni madrasah Ramadan wak kena kita buat sudah Ramadan tu lucu habis tu tak jadi sujud dengan qiyam tu. Ramadan sebulan ni oprom kem tawah 20 witir 3 23 atau 23 hak lapai pulak hak lapai dengan 3 pulak 11 tak cukup lagi setengah tu bangun pulak di malam tu pulak. Kalau di Mekah ni kau masa hidup mengaji dulu Mekah 20 nah kalau 10 akhir ni 20 balik awal ni balik malam hari kau satu
Kalau 10 akhir dah, kalau Mekah, cebak Mekah. Kau satu, maya pula sebelah. Tahajud witir tiga. Atau cebak 10 akhir Ramadan. Karena Nabi hidupkan malam kan, Nabi hidupkan malam tu jadi banyak itu. Kita nak buat kena, di madrasah ni ada lekat, ada rongroy langcak Ramadan. Ramadan tu hai jip kawan, sam sipuan. Tapi ya tu mi rongroy ik sip et duan. Kita nak cari witi Islam. Langkun sujud dan waqiyaman. Bukan bawa langkun tidur, ada tidur. Nawi hidup tu. Wabil asharihum yastaghfirun. Waktu sahur tu ya kok istighfar. Atu walladzina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyaman. Allah. Walladzina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dzalika qawama. Ani tu haja cara belanja harta pula. Karena tahu dah kata orang mukmin ya yunfiqun belanja. Tapi witikan cai-cai itu alah mano? Itu hewa ya dalam surah Furqan ni kata walladzina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dzalika qawama. Witikan infak cai lew infak tapi tong ju trung klang, mai cai suri-surai, mai cai fum phuai. Tapi mai cai ki niew trani, mai cai. Tengah kita ni buat tuhan uji dengan adol kita pun habis tukar adol itu cai-cai tak kira kau biar siapa ada maksud ada buat ada kena rakyat lah tak tak khabar apa tuhan ajar kita sederhana dalam belanja jangan duduk golongan orang kedekuk jangan. Jangan duduk gelungai bawah cacat ahum gapo tu. Hamba lom lelah ambil. Jangan. Subhanallah. Ini cebak pusat tak. Walladzina idza anfaqu lam yusrifu. Tak bazir. Waktu panggil mubazir tu. Innal mubazirin kanu khuana syaitin. Karena bazir tu akhlak setan. Tu yang kata dalam surah lain. Insyaallah tulis surah Furqan ni. Lepas tu lepas barat tu pula apa lagi wallazina la yad'una ma allahi ilahan akhar. Orang yang tak syirik ni doa dengan Tuhan esa ya tak ada kita doa kok hal lain tak ada beribadat kepada Tuhan lain doa ni wala yaqtuluna an-nafs allati harrama allahu illa bil haq. Ya tak bunuh diri tak bunuh diri, bunuh orang yang kacau cibit tu dah kecuali dengan cara benar wala yaznun tak berzina tu kulah senang. Lepas tu kalau pada dia buat ni tu saya kata berdosa kalau ada bunuh orang berdosa kalau berzina berdosa kalau bersyirik tu saya perlu lagi taubat. Ayat kita baca ni kan bertobat tu Tuhan balas baik pula dah. Ayat tu. Fa innahu yatubu ila Allah mataba. Mari ayat akhir tu kan. Illa alladhina tabu. Ayat tu. Tengok dalam surah Furqan. Kulasna. Buat salah apa? Buat bunuh diri buat dah ni. Zina buat dah, syirik buat dah. Tapi kalau orang taubat apa? Illa man taba wa amila salih wa amila amalan salihan. Taubat waktu amal salih. Fa ulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Mari laginya. Orang hak tak ada sebut semua dah. Ada lagi sifat di antara hak ibadah rahmat tu itu walladzina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun
waj'alna lil muttaqina imama. Nah, belum ada tu ayat tinggal dah. Yaitu walladzina yaquluna rabbana shrif 'anna 'adzab jahannam inna 'adzabaha kana ghorama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Jadi sebab ibadur rahman ni dua doa. Biar tak jadi ibadur rahman, doa ni kena baca. Doa hang kelai jak neruk dengan doa ibadah anak cucu jadi orang baik. Seruk ngengai. Sebab ibadur rahman ni doanya nak wi tua-tua dia tu selamat pada neraka. Rabbana shrif 'anna 'adzab jahannam inna 'adzabaha kana ghorama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Atu cepat keluar neruk dia bangi. Takut kena neraka. Hari esoknya doa pula luklah ni bin kunni. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Kan orang tu hai ulai. Akhir tu hai waya. Okey ya, yujzauna al-ghurfata bima sabaru. Okey tu hai nak wil ghurfah surga. Sebab waya sabaru sabar. Sabar. Masya-Allah. Kalau senak awak tulah dah, tengok surah Ali Imran, awak saya baca dah tempoh malam tu, balas tu kak. Nah, surah Ali Imran ada soal lagi, setempat lagi dalam Ali Imran, awal-awal Ali Imran, riwayat orang yang kering kepada Allah Taala tu. Masya-Allah. Surga ke belum tu riwayat surga. Qul au nabbiukum ayat 15. Nah, kita tak ada tengok itu tanda 15 Ali Imran. Qul au nabbiukum bi khairin min zalikum lil ladzina taqaw 'inda rabbihim jannatun tajri min tahtihal anharu khalidina fiha wa azwajun mutahharatun wa ridwanun min Allah wallahu basirun bil ibad. Masya-Allah. Surga kan ni dah. Surga lil ladzina taqau. Orang takut tu eh. Tu hawi surga. Jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Patu khalidina fiha kekal dalam syurga. Wa azwajun mutahharah. Boleh orang perempuan dalam syurga tu cuci. Ada lah, tak ada cuma bolong akhir dengan nifas ada lah. Akhlak tak boleh ada dah. Jangan berlaku dalam syurga esok. Bila lagi-lagi hak kita hak tah dunia pun jangan pirah surga. Azwaj mutahharah. Masya-Allah. Patu ridwan min Allah. Kau ratai. Redha tu hai. Kulasna kok ianya alladzina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adzabannar. Okay, doa rabbana innana amanna, Tuhan kami beriman dah ngaku ngata rausa talau. Lepas tu minta faghfir lana dhunubana, Tuhan pulah dosa kami. Wa qina adzabannar, pelepahlah kami daripada neraka. Ya takut neraka. Sebab tadi lah Rabbana shrif 'anna 'adzab jahannam, aku boleh doa itu takut neraka. Sini doa takut neraka juga. Wa qina 'adzabannar. Lepas tu mari as-sabirin. Dah tadi. Ah tadi ya. Alladzina sabaru. Ini mari as-sabirin was-sadiqin. Okey susah. Wal qanitin. Okey beribadat taat kepada Allah. Wal munfiqin. Ini orang belanja. Alladzina yunfiquna fis-sarra tadi. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sini tu mari wal munfiqin. Kalau dalam surah Ahzab tu wal mutasaddiqin.
Orang tu Allah. Dalam surah Ahzab ni Tuhan panggil al-mutasaddiqina wal-mutasaddiqat. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Alladzina yunfiquna fis-sarra'i wad-dharra'. Ah tu orang tu Allah tu. Mari sini wal-munfiqin والمستغفرين بالأسحار dan ogeh istighfar pada masa sahur. Terbiah Ramadan tak ni tekah boleh tak puasa bukan bulan Ramadan kita payah bangun karena tak ada ni bo ada tekene daripada bangun makan sahur. Pa bangun dah semaya ate istighfar ate والمستغفرين بالأسحار وبالأسحار هم يستغفرون قال surah lain tu hadah وبالأسحار هم يستغفرون ayat bunyi tu وكانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون tu abang di situ kata malam dia tidur sikit ya patut tidur sikit tu apa kok tadi dalam surah Furqan tu والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما ada surah lain apa nama ni qalilam ma yahjaun tu yang lagi kata kok ya tidur sikit ya tu sebab muzammil qumil laila illa qalila nisfahu awinqus minhu qalila awzid alaihi warattilil qur'ana tartila tu cuba qiyamul lail ada setengah malam kurang sikit pada setengah malam boleh tahu setengah tak tahu aku kurang sikit neng suan sam kau kalau nak tinggi lagi song suan sam awzid alaihi nisfahu setengah nisfahu awin kus minhu qalila kurang sikit aw zid alai tambah lagi isi dianya warattilil qur'ana tartila baca tartil qur'an Allah ni tak agak kita baca qur'an tartil tak ada baca gaduh lagi dia biar terawih tu pro nak wisuk lengah kaki ni kalau semua baca warattilil qur'ana tartila baca kok baca tu nak tadabbur tak ada kita pun macam baik tak ada pun tak banyak tak apa macam tak ada pun nak pedah dia tu Quran hudalil mutaqin hudalil nasir tak ada pun Quran baca biasanya orang ngapa tak apa yang nak berderah nak berajaah tu buruk tapi biar kita baca lah maya ni patutnya kena baca waradilil Quran tartila tu yang ayat Nabi ya Allah Rabbi masa cukup dah tu dah. Tengok seakhirnya surah Al-Mu'minun. Surah Al-Mu'minun. Awal-awal Al-Mu'minun tengok atas ni tua ciwat bukan timi kuam. Al-Mu'minun tu yang kata syurga Firdaus Allah. Firdaus. Qad aflahal mu'minun. الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وأهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون alladzina yarithuna alfirdaus firdaus tadilah jannatin tajri min tahtiha al-anhar tu firdaus firdaus ni kok tinggi sekali kok dengan nabi batu jiwa ya nak pergi pada ni al qad aflaha al-mu'minun
Aflaha ni mana al-muflihun lah. Orang jaya. Orang mukmin jaya. Siapa dia? Ada tengok sesuatu. Qad aflaha al-mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Ada ke tak tua ciwat khashi'un dalam ayat kita duk baca tadi? Ada. Wal khashi'ina wal khashi'at. Tu orang khashi'un. Tu orang khashi'un. Sini mari. Alladhina fi salatihim khashi'un. Walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun. Orang apa? Orang liham. Liang daripada benda rai sarat. Ada kedua ni dalam surah Furqan sifat ibadur rahmat ada. Walladzina la yashhaduna az-zur. Ayat tinggal ada sebut ni. Walladzina la yashhaduna az-zur, mana orang tak ada giduk saksi benda-benda tak molek. Benda bohong, benda gapo tak ada jadi saksi bohong. Masuk juga tu. Oh ni lik hang daripada benda rai sarak gajek mengaruk gajek bau ginduk dalam majlis hok rai sarak anillahi mu'ridun. Apa lagi dalam surah mukminun tu wallazina hum li furujihim hafizun. Orang jaga kemaluan, jaga kemaluan. Ada tak dalam surah Ahzab tadi? Ada. Wal hafizina wal hafizat wal hafizina furujahum wal hafizat. Orang jaga kemaluan. Sini apa nama ni? Sat ni orang jaga kemaluan dia kecuali kepada isteri dia. Tak apa dengan isteri, tak apa dengan hak halal, tak apa. Ni sebab surah al-mukminun iaitu orang yang beriman yang berjaya. Tengok lebih sikit dah, tengok lebih sikit dalam surah al-mukminun tu. Orang jaga kemaluan daripada benda haram. Dan juga lepas pada tu belum ada tu sikit wallazina hum lizakati fa'ilun. Orang keluar zakat. Siapa yang keluar zakat ni? Masuk daripada mana? Alladzina yunfikun. Infak zakat ni masuk pada infak belanja. Cuma ni zakat ni ya naik tangga hak wajib. Zakat ni hak wajib. Bila zakat tu jadi wajib. Lepas tu jaga kemaluan sat ni. Lepas tu wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Orang jaga amanah, jaga janji. Lepas tu wallazina hum ala salawatihim yuhafizun. Orang jaga semaya. Yang buat tu je. Ni semaya ni. Kita terawih. Lepas tu sepatutnya orang terawih ni subuh yang kena turun. Tak payah. Hanya orang terawih penuh. Buat subuh tinggal sikit. Mana? Patut subuh nak tak ada tarawih lagi. Sabar apa? Sabar subuh ni lebih besar tarawih lagi nak kira. Sebab amalan fardu ni. Tengok. Kata tak ada kerja apa Zuhur asar tak mari maya misalnya. Tapi tarawih penuh, bukan nak pergi oleh tarawih tu tak molek mari tarawih tu. Tapi kita kelam dak kuam samkan tu. Zuhur asar ngorek satu tu wajib. Sebab fardu. Apa? Ya boleh penuh Zuhur supaya kita penuh terawih tu. Apa lah tu? Jaga semaya. Masya Allah. Baru mari serga Firdaus. Ulaika humul warithun alladzina yarithun al-Firdaus hum fiha khalidun. Kekal dalam syurga masya-Allah. Allah Nabi apabila ya suruh kita minta surga Firdaus. Dia meminta Nabi kata mintalah surga Firdaus. Jangan minta rendah-rendah, minta tinggi tu. Kita gamuk yang nak minta surga Firdaus. Tak jangan buat itu, ngatur hak kita minta. Minta. Patut kita minta Firdaus kacelah, kacel buat tua ciwat ni.
Allah pakai-pakai lah mujahadah. Kenapa mujahadah ni? Mujahadah ni panggil mujahadah tosu. Tosu ciwik kita. Ha, sebab kita kata marilah. Orang tanya kata Imam Ahmad tu nak berhak bila? Kita boleh beradu bila kita ni? Maksud Allah nak beradu bila? Dah tak boleh berhak kecuali apabila mu boleh letak kaki mu dalam syurga. Pakuan merayakab su'ila Imam Ahmad matarraha ila berhak tak boleh hatta tad'a qadamaka fil jannah. Allah boleh berhak untuk kaki mulai surga boleh berhak. Kalau tak hampas itu nah, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Beribadahlah ke Allah hingga sampai mati. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan mati lah kecuali mu kena muslimun. Muslimun. Innal muslimina wal muslimat muslimun. Muslimun ni orang cam dong Tuhan. Mu jangan mati kecuali mu kena cam dong Tuhan molek. Islam jangan jadi murtad. Tak doa dong Tuhan. Allahumma inni as'aluka imanan la yartad. Imi hok kekal tak putus. Tak ada murtad. Imanan la yarta wa na'iman la yafatu syurga, nikmat tak putus, wa murafaqata Muhammadin fi a'la jannatil khuld. Ini doa jauh ayat jadah ni buat kita ni, doa Ibnu Mas'ud. Allahumma inni as'aluka imanan la yartad wa na'iman la yanfad wa murafaqata Muhammadin fi a'la jannatil khuld. Ya Allah, aku minta padamu akan iman yang tak murtad. Wa na'iman la yanfa', nikmat yang berdosa syurga. Wa murafaqata Muhammadin fi a'la jannatil khuld. Syurga pula bukan kena-kena, syurga sekali dengan Nabi. Murafaqata Muhammadin fi a'la jannatil khuld. Syurga tinggi sekali. Syurga Firdaus. Lepas tu lain daripada Al-Quran ni, adih Nabi kata ana wa kafilul yatim fil jannati kahataini. Aku dengan orang cerok anak yatim dalam syurga kahataini. Nabi kata jan jupron kap kunti upatham de kamra ne sewang bab ni. Nabi kata kahataini. Nabi cho pengatrani puitan dia okay? Padahal bukan Nabi cho kahataini. Aleluya kata Nabi isyarat as-sababah wal-wusta. Sababah tak jari telunjuk, wusta jari tengah. Balah ni dari surga aku dan orang cara ke anak yatim. Nah tu satu, satu tua jiwa. InsyaAllah kita dah suan lah. Kita tak lagi dah ngasuh jadah, tapi kita kena wisuan kita pada anak yatim hati sebab kita dah buat. InsyaAllah, insyaAllah ta'ala dah. We masuk ada suan, ada suan kita. We dah suruh lah tuan, suruh semaya, suruh sepuluh tua jiwa ni. InsyaAllah hari ni kau datang sahaja dah. Kau datang sahaja, insyaAllah cepat amla Ramadan lah ni. Bagi tua jiwa kau boleh Ramadan, kita masuk rongrian Ramadan ni. Lepas tu nak bagi setah peket lepas ni, bagi setah peket sok pan, main pan. Lepas nak tahu-tahu pan, main pan tu tengok lepas Ramadan ni berwasa kesih lepas Ramadan. Tak mahu Amat tak ada mana saya hak saya untuk iktikaf kali tak ada ya. Ha kun hai tak ada perakat ha kun hai lepas Ramadan. Okey leh. Oleh gaya buat perakat ha kun hai lang Ramadan. Saya weh leh. Tak ada. Yang ni kan insya-Allah sejak nak penuh ini Quran ni nak baca gini. Maya kiam pun jangan wi tinggal habis lah wi ndo ati ang mare mare belum subuh tak pada sikit-sikit ha Quran lagi kiam mulai lagi puasa apa puasa puasa lepas Ramadan tak ada nehri tu kan ha kita tak mulah lalu pun tak apa lepas raya sehari 2 3 4 hari ha wi puasa tu Nabi tak putus dah tu ya mak Syawal wi tu puasa dah. Tak jadi lepas tu tinggal habis 3 hari pula tak lekat tu. Kurang-kurang 3 hari ya Nabi nak 3 hari. Ya ajah hak pesan ni tak nampak terik angat tu. 3 hari sebulan puasa.
Lepas tu nak tidur kita. Nampak tak nak berat lah. Tapi nak buat ayat dia berat juga. Kalau tadi tu wallazina yabituna li rabbihim sujadaw wa qiyama. Oh tu kuat tu. Kanu qalilan minal laili ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Wah. Tapi kalau hak tu Burairah tu muite lah nak tidur tu takut tak bangun. Muite lu bila nak tidur. Puasa 3 hari sebulan. 3 hari dah bulan. 3 hari bulan ni hikmah ya nak jadi puasa sepos. Ya 3 hari mesti ganda. 3 hari tu mana? So 10 so 10 30 hari dah sebulan dah. Pagi tu puasa ni hari, nak jadi puasa setahun. Nabi kata siapa yang puasa? Man shoma Ramadan, summa atba'ahu sittam Syawal, kana tasyamid dahri. Siapa dia puasa Ramadan, pas turut pula ni hari, supo puasa setahun. Ulama hati balak mana puasa setahun? Ha? 30 hari kita kata mudah-mudah. 30 hari 300. Ya lah dah. Kun kun kun. Pas ni hari lagi tu. Ah, we boleh lah 360 hari setahun tu. Ni hari lagi tu ialah. Jadi cukup 360 hari lebih setahun tu. Qiyam ad-dahri. Apa? Allahu akbar. Nah, itulah dah insya-Allah. Nah, qadat saja insya-Allah. Terima kasih pada apa orang tahulah dok tengok dalam hari ni saya wasut insya-Allah. والله تعالى أعلم وصلى الله على نبينا محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته